Assalamualaikum. Jumpa lagi kita dalam channel Usahawan Komuniti Kubang Pasu. Lepas tu lama dah hari tu kan kita tak ada apa-apa live. Kita tak ada upload apa-apa yang terbaru. Berkenaan usahawan kita dekat Kubang Pasu ni. Okey. Banyak sangat program. Nama pun Cikgu Ika kan? Banyak sangat program Hak Nu Hak Ni Merdeka lagi ni. Tak lama nak merdeka. Hari ni kita jemput usahawan kita. Orang lama. Kak Rosma. Ya. Kak Rosma, terima kasih datang hari ini. Terima kasih, Mai. Kak Rosma, hari ini. Hari itu ada lah hak tanya sebelum ni Kak Rosma. Ya. Macam mana nak buat pai tea? Orang kata apa? Singapore kita pie. Singapore pie. Ya. Singapore pie. Hmm. Oh, Singapore pie bukan hak tu. Popeye pun bukan hak ni. Tapi dia lebih kurang macam dengan belah Singapore punya ke? No? Ya kot. Sebab kita belah sini utara jangan makan sangat benda ni. Ha. Kecuali kalau kita makan dekat Chicken Rice Shop. Famous Chicken Rice Shop. Hari ni kita jemput Kak Rosma nak tunjuk demo sebab sikit macam mana nak buat Singapore. Pie. Okey, jom Kak Rosma kita start. Macam mana? Mula-mula kita kena sediakan dia punya kulit dia dulu. Kulit dia dari tepung beras. Masukkan sedikit garam. Lepas tu masukkan bancuhan dengan air saja. Lepas tu kita buat tak keras sangat, tak lembut sangat. Tu bila kita dah celup dengan dia punya acuan, maka dia akan jadi macam ni. Kulit ni boleh simpan lama lah. Tapi asalkan dengan dalam bekas yang kedap udara. Kedap udara, no? Ya. Mm-hmm. Ini bahan utama dia. Okay. Untuk menyediakan bahan-bahan yang kita nak masukkan di dalam pai tea ni, kita kena ada sengkuang parut. Okay. Carrot parut dan kok lebih suka letak di atas dia sebagai hiasan ialah udang rebus. Udang. Campur garam sikitlah ya, tak rebus dia. Dan ini ialah kuah pai tea yang kok dah buat, dah siap buat. Dia buat dia daripada sebiji betik masak yang sederhana lah. Hari ini, Kak nak tunjukkan macam mana cara untuk menyediakan bahan-bahan untuk membuat pai tea yang kita nak masukkan di dalam ini. Ya. Okey, silakan Kak Rosma. Okey. Ambil sedikit sengkuang ni. Macam mana yang kita ikut kepada kulit pai tea lah. Hari ini, Kak sediakan kulit ni untuk 100. Tak tahulah berapa orang nak boleh makan, makan. Okey, kita gaulkan benda ni. Ada orang dia letak juga timun. Tapi timun ni sebab dia cepat berayak lah. Jadi kulit ni akan jadi lembut. Jadi tak bila kita makan jadi tak sedap lah. Lepas tu masukkan masukkan yang kita buat ni tadi, yang bahan yang kita campur tadi ke dalam kulit pai tea ni. Masukkan dia dalam. Senang saja. Hak ni janji kulit ni kita dah ada kan. Dan kau letakkan satu. Okey. Kita suruh Cikgu Ika buat. Cikgu Ika. Cikgu Ika tolong buat pula dah. Cikgu Ika tolong buat. Okey, mai nak try tengok jadi ke mana. Kita sediakan. Hak ni ayak tangan saya sebab dia dah pakai tangan saya. Senang saja nak buat. Jadi kita, boleh kita buat untuk sarapan. Banyak mana tak apa. Untuk sarapan petang dengan keluarga. Allah Akbar. Nampak letak, sedap tau. Kan, bekas tu kan. Kak Rosma, kalau kata lepo nak buat kadang orang lah ni. Lepo sibuk kerja. Malas nak buat kulit ni. Sungguh tak ada nak buat. Macam mana lepo nak dapatkan? Boleh Kak Rosma ada buat juga ke untuk ni? Ya, saya ada buat untuk tempahan juga kulit dia. Lepas tu saya jual dalam harga dalam 100 biji kulit ni saya jual dalam RM40. Jadi boleh kontak dekat nombor telefon saya ataupun FB saya ataupun boleh berhubung dengan Cikgu Ika dan nak ambil bila nanti saya akan hantarlah ke mana yang senang nak ambil. Betul, senang. Lagi senang sebab kita tak dan. Tak tahulah kalau kata saya tak dan nak buat. Sungguh.
Kalau kata suri rumah, mungkin boleh try resipi hak yang Kak Rosmo bagi tadi. Ya. Cara macam mana nak buat dia Kak Rosmo noh? Ya. Kalau kata nak ni boleh contact terus dengan kalau Kak Rosmo. Kalau nak contact untuk beli, sekali dengan package sekali dengan kuah dia pun boleh oh, juga. Oh, satu set pun boleh noh. Satu set pun boleh juga. Betul. Kalau makan dengan kuah dia bak. Betul. Ni kan kau kan. Kak Rosmo, selain daripada Kak Rosmo buat ni, Kak Rosmo juga ada buat catering betul? Ya, saya buat catering yang 200 ke bawah. Catering yang 200 orang ke bawah. Lepas tu juga saya membekalkan juga kuih-kuih frozen. Yang dah siap ya, kuih frozen. Macam cucuk badak, kari pap, kuih kasturi, kuih pau, ondek-ondek, samosa, lepas tu wantan. Boleh cuba wantan lain kali kalau siapa nak. Oh, wantan cuba. Kalau semua ada buat juga noh. Wantan ada buat juga. Ada yang ada anak-anak tu, dia pun suka lah kalau wantan tu. Sungguh. Betul kalau dah ada, dah frozen. Ada budak-budak. Orang Melayu kita buat ni. Ayak tangan orang lama. Balik goreng dan balik. Minum petang. Sungguh minum ya. Petang. Tak kalut kalau semua orang. Nak buat makan malam pun tak ada boleh. Masalah. Boleh kan? Bakal. Kadang orang nak diet lah ni, tak mau makan berat-berat dah. Makan lagu ni. Kak Rosmo, kalau kata macam catering tadi Kak Rosmo abang kan? Ya. Kak Rosmo cover sampai mana? Kak Rosmo duduk area Jitro? Saya duduk area Jitro. Saya boleh cover sampai dekat Lok Stark ya kot. Oh, sampai area Lok Stark no? Hampur haduk Lok Stark. Lok Stark, Jitro, Canglun tu okey lah. Jauh sana buat. Sebab saya nak kena bawa saya punya pakai-pakai. Sungguh. Kalau untuk makan kat pejabat kan, sebab kena bawa semua. Kalau dia punya pinggan mangkuk ni semua saya bawa. Tapi bukan nak kata kalau semua noh. Party ni kalau kata buat untuk catering, bukan catering, macam kan untuk kenuri. Kenuri. Makan ringan. Oh, saya rasa ramai petang-petang. Ni, rasa tak dan aku. Kalau Allah, tu noh. Kalau buat saya lagi dia di jalan dulu ni kakak nak kenuri. Tak dan lah kakak. Tapi kalau kata tak apa, kita roja kalau kata siapa hak nak untuk tahun depan. Kau ke mana noh? Yeah. Boleh roja dengan Kak Rosmo nanti. Hak berdekatan boleh je roja. Kak Rosmo. Yeah. Kak Rosmo lama dah kan start bisnes ni? Lama dah saya start ni. Masa saya duduk kerja lagi lah dengan kemas. Lepas tu saya buat itu part time je lah. Lepas tu ni lah ni kena full time lah. Dah besar orang. Hampa dah tengok dah tadi lagu mana. Kalau hampa tak dapat resipi tu, hampa boleh tengok balik macam mana cara Kak Rosmo bagi tahu tadi nak buat Singapore Pie Tea ni. Lepas tu nak contact Kak Rosmo, boleh tengok je link yang kita bagi dekat description dekat bawah tu. Hampa tengoklah kat bawah tu, janganlah. Tengok muka Kak Rosmo ni memang. Lah, jangan duk tengok saja, tengok ambil maklumat sama. Macam mana nak contact Kak Rosmo? Okey, lepas tu tunggu untuk next episode. Kita akan jemput pula usahawan lain pula lepas ni. Siapa? Kita tak tahu lagi. Nanti kita tengok siapa dia. No? Terima kasih Kak Rosmo hari ni. Okey, sama-sama. Okey. Sama-sama dan saya minta ni kita jemputlah makan. Alhamdulillah. Hak ni yang kita try rasa. Okey, silakan Cik Rika rasa. Jom Kak Rosmo. Oh, saya tak apa sebab saya ni dah duk buat memang saya mesti makan. Lah. Ya. Saya try lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bunyi kerak kau ke? Cikgu Iko boleh komen? Sekejap gila kalau mau. Okey.